Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa innahum ilaihi raji'un. Ini bagi kita kalau kita sempurnakan solat, jangan pandang ringan sebab dia kena sekadar kesungguhan dalam menyempurnakan salah, dan ada kategori salah dengan yang khusyuk. Jadi sekadar peringatan bagi kita. Sebab tu dia kadang-kadang persediaan tu mesti ada persediaan untuk tumpu untuk solat, dan selepas itu dia tak terus berdiri, dia kena bagi waktu sedikit sebelum kita bangun. Itu satu. Tetapi dalam ini, dalam kita buat tu, jangan pula kita pandang mudah. Dia tidak mudah. Kita tahu tentang latihan Sayyidina Ali, dia bila Nabi Muhammad SAW saja uji dia tentang khusyuk ni, dan tawarkan kalau dapat khusyuk, ada bagi hadiah. Jadi dia tengah sembahyang tu teringat juga hadiah. Tapi pasal Sayyidina Ali masih muda lah, saya nak tunjuk bahawa tidak semudah itu. Sebab itu diminta kita lakukan amalan secara serius. Tapi bila saya sebut perkara-perkara ini, janganlah kita pula ambil maklumat ilmu ini untuk menidakkan usaha orang lain, kerana kita tidak tahu. Sebab itu dalam beberapa majlis yang sebelum ini kita sebut tentang apa yang para ulama, saya ingat Abdul Karim Zaidan, nama Iraq, yang menempelak peranan bukannya pemimpin dan juga ulama, kerana tidak menghayati, tidak apa yang disebut ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi walir rasul iza da'akum lima yuhyikum. Penghayatan ajaran tu tidak sama dengan apa yang disuarakan. Ataupun yang saya sebut dulu semasa saya dengan marhum Fadil Noor di Riyadh, bertemu dengan pertama kali dengan Fatih Yakan, yang disebut tentang penyakit bukan saja ananiyah ni ego, gurur, the obsession with the truth, yang sebenarnya menjadi penyakit juga di kalangan gerakan Islam. Orang yang hebat Islam dia pun, tapi kadang-kadang kalau dia sampai obses dengan dia punya cara, dia punya kefahaman dan self-centered, maka rosak jamaah. Ini peringatan kepada kita. Sebab itu kita kena belajar juga sejarah, bukan sejarah, seperti sejarah perjuangan ini, dan kita lalui sekarang, kerana masing-masing sama ada guna idea mereka atau agama mereka, fahaman mereka. Kalau kita tengok ada parti, umpamanya kalau tak ikut dia, terus langgar prinsip Islam, dan terus wa ila yang kafirun wa ila faulaika humul kafirun faulaika humul fasiqun. Dia senang dia nak golongkan orang. Jadi kerana ini yang dikatakan sama ada false sense of religiosity pun ada juga. Dia anggap ini bahaya. Ini saya dah tengok sini macam mana, kalau kita ikut ni kamu tak takut ke Allah ke? Ini seolah-olah jadi macam cabar-mencabar politik. Sebenarnya dalam Islam dia tidak begitu. Kita kena jaga akhlak kita dan tingkat kita, kefahaman kita kena dalami. Sebab itu saya rujuk kepada solat. Kalau betul solat itu, betul-betul kita khusyuk, kita takkan bercanggah dengan jaminan Quran, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Tak boleh fitnah orang, tak boleh sombong, tak boleh zalim kat orang, tak boleh rompak, tak boleh minum. Macam mana ada percanggahan di antara keduanya? Maknanya belum lagi kita ke tahap itu. Jadi kita istighfar lah sama-sama. Janganlah duk pakai guna teropong lain untuk orang lain. Sebab itu dalam pengalaman masa Syahid Sayyid Qutb yang menafsir fi zilal Quran, dia bila lepas dia dihukum tali gantung,
kesedihan menimpa jutaan dan umat masa itu, dan setengah memilih jalur yang keras, yang dimasukkan golongan Qutbiyun, golongan Sayyid Qutb. Tapi ada kebijaksanaan pemimpin Ikhwan selepas itu, nama dia Syekh Hasan Hudaibi. Jadi karangan dia itu tentu dianggap orang yang agak sederhana, tak popular, tak garang, tak radikal, tak ikut perkembangan semasa, tak hebat seperti Sayyid Qutb. Tapi untuk keadaan yang begitu kacau bilau dan panas dan suhu politik yang menghangat, dia memerlukan sosok seperti Hasan Hudaibi yang menulis Du'atun la khuda'ah. Kita ini penyampai, pendakwah, jangan jadi penghukum. Baca sikit, kita terus hukum. Maklumat dah 15, kita dapat 1, kita terus hukum ke 15-nya. Ilmu agama tipis, tapi kita gunakan untuk menghukum orang lain. Kalau menghukum kita sendiri untuk jadi lebih baik, itu boleh. Sebab itu bagi kalangan muda yang dalam kegiatan, baik dalam dakwah atau dalam parti politik, kita kena ingat, persaingan ni jangan sampai menyebabkan kita ini hilang pedoman. Karena kita rasa kita lah paling betul, kita yang paling pandai, kita yang paling hebat, kita lah paling berwibawa untuk menyelamatkan keadaan. Belum tentu. Itu penilaian siapa? Penilaian kita dan berapa kerat kita. Kalau tanya saya, di depan saudara, saya dapat 180% markah. Kerana yang hadir ini semua sama ada staf atau penyokong-penyokong setia. Tapi kita dengar yang lain juga pandangan. Tapi akhirnya bukan setakat dengar. Kita ukur berdasarkan kebenaran, berdasarkan ketetapan yang jelas. Ini yang harus kita teliti, yang saya kaitkan tadi dengan solat. Kerana kita nak ukur sebenarnya hebat kita ini, kita ukur solat kita dan amalan kita. Tentunya tidak sebaik yang kita anggap. Benar, kerana beberapa ucapan kita, keangkuhan kita, ego kita, kesilapan kita, itu seolah-olah berlakunya kontradiksi dengan jaminan Al-Quran tentang solat itu. Sebab itu dalam Al-Quran juga disebut tentang orang yang salat dimasuk neraka, fawailul lil musallin. Jadi peringatan supaya terutama Ramadan ini, supaya kita beristighfar. Istighfar ini kena ikhlas, minta ampun ya Allah, sebab kita banyak lakukan kesilapan. Ini bukan untuk ambil kesempatan untuk hukum orang. Saya tengok bila dia cakap, kamu kena beringatlah, kamu bertanggungjawab kepada Allah, kamu akan berjawab depan Allah. Kamu bagaimana pula? Jadi sebab itu saya ingin menggesa kita istighfar, maknanya kita mohon ampun daripada Allah SWT. Keduanya, memperbaiki solat kita, amalan kita, selain daripada malam tarawih baca Quran dan bangun sikit tahajud. Seperti saya cadangkan, yang tak biasa dengan tahajud, saya pernah ingat seorang alim besar pada saya, dia kata, bangun sahur tak? Bangun, okey. Boleh tak bangun 5 minit sebelum awal dan tumpu solat 2 rakaat atau 4 rakaat sebelum sahur. Kalau ada masa 5 minit sebelum subuh, solat 2 rakaat lagi sampai subuh. Jadi itu masuk tahajud. Ingat yang itu kita baca tentang yang bil ashar, as-sadiqin was-sabirin wal-qanitin wal-munfiqin wal-mustaghfirin bil ashar. Masuk kategori cukup. Jadi maknanya semua kita beri kebaikan, perjuangan akhlak sedik ini, dan kemudian bagi makanan anak yatim dan beristighfar terbaik bil ashar, waktu
sahur. Jadi kita sahur waktu makan. Tapi dalam Quran ni sahur ini waktu salat. Jadi saya nak tergesa sangat-sangat pentingnya kita. Kerana biasalah kita bangun. Kadang kita bangun. Macam mana pun kita bangun makan sekejap. Jadi bangun terus ambil wudu dan istighfar sedikit dan solat. Itu sekadar peringatan. Dan saya bagusnya sebagai peringatan. Saya terpaksa buat. Jadi peringatan itu baik kerana bila kita ingat aku dah pesan dia orang jangan aku terlepas pula. Jadi sebab tu minta Aizah kejut awal sikit. Itu kita buat Zoom 4:30 pagi. Bukan dia buat Google apa dia panggil? Google Meet. Saya Zoom cari sampai habis tak habis. Dia tak bagi tahu pula, kata tengok Google Meet. Tekan. Baik, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.